Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malaikatul muqarrabin ila a'immatil mustafidin wa khususan ila kulli masyayikhina wa kulli masyayikh ila jami'il muslimin wal muslimat syahidulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alayna hikmatak wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah kita sambung muka surat 16. Qala al-ma'lifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ilmi syaikhina fi darain amin. 17. Nah, 17. Syurutul wudu'i. Ai hadza mabhasu, bermula ini perbahasan syarat wudu'. Syurutul wudu'i mubtada, bermula syarat pada wudu' khamsata asyarah, 15. Jadi bila dia syarat, bila dia sempurna segala syarat, barulah sah wudu' kita. Nah, jadi kalau tak sah dia punya syarat, maka tak sempurnalah lagi wudu' kita. Ya, dia kena wisah dulu sana. Syurutul wudu islamu, pertama islam. Sudah. Pertamanya islam. Islam dengan makna istislamu wal inqiyad, menyerah diri. Pada syarak islam dengan makna apa? Bawah tu. Al inqiyadu lil ahkami syar'iyyah. Iaitu kita mengikut bagi sekalian hukum syarak. Fala yasil wudu'ul kafiri, maka tidak sah wudu' orang kafir. Wa tamyizu, dan tamyiz, mumayyiz lah. Tamyiz tu yang maksudnya dia tu budak kanak-kanak yang telah cerdik. Tu nombor 15 dia kata, kila dikatakan huwa mumayyiz tamyiz tu ayyuf himal khitabah. Dia pahal cakapai wa yuraddu, jawab dia boleh jawab. Wakila ayya ayyakula wahdahu, dia boleh makan seorang diri. Wa yashraba wahdahu, boleh minum sendiri. Wa yastanji'a wahdahu, boleh istinja seorang diri, basuh berok sendirilah. Wa huwal ahsan, dan pandangan inilah hak terlebih baik pada nak mensabitkan kata tamyiz. Wa naqa'u anil haidi wan nifas, dan dia tu mesti suci daripada haid nifas. Jadi kalau orang tu dia tak bersih daripada haid nifas, maka tidak sah wuduk dia. Neh. Wa amma yamna'u, amma yamna'u ni atah pada kata wa naqa'u anil haid. Boleh. Syarat pertama islam, syarat kedua tamyiz, syarat ketiga suci daripada haid dan nifas. Wa amma yamna'u atah pada kata haid nifas, maksudnya syarat keempat suci daripada perkara. Amma yamna'uni, suci daripada perkara yang menegahkan usulal ma'i, sampainya air ilal basharati, kepada kulit. Wa alla yakuna, syarat kelima pula. Nih, ni syarat-syarat pada wuduk. Wa alla yakuna ala udwi, syaratnya tidak ada di atas anggota wuduk ni
ma yughayyirul ma'a, perkara yang boleh mengubah ke air. Boleh. Ha, syarat sah wuduk kita ni pertama Islam, kedua mumayyiz, yang ketiga suci daripada haid dan nifas, yang keempat suci daripada benda yang menegah ke sampai air kepada kulit, yang kelimanya tidak ada pada kulit kita tu perkara-perkara yang boleh mengubah ke air seperti najis ke. Ha, maka kalau kita nak ambil wuduk, kita kena hilang ke dulu najis. Yang keenamnya, wal ilmu bi fardiyatihi, kena tahu dengan apa perkara-perkara yang fardu. Rokom 19 tu nota kaki dia kata, falau taraddada fi fardiyatihi au i'taqadahu ghairu fardin lam yasihha. Kalau dia syak, dia syak benda tu fardu atau tidak, ataupun dia i'tikad, dia berpahami kata benda fardu tu tak fardu, maka tidak sah wuduk dia. Misal basuh muka ni, misal basuh muka dia i'tikad kata basuh muka tu tidak rukun, tidak fardu, maka tidak sah wuduk dia. Kita kena i'tikad, kena berkeyakinan basuh muka tu daripada fardu wuduk, rukun wuduk. Baik, berapa dah tu? Berapa dah? 6, 7. Wa an la ya'taqida fardun min furudihi sunnatun, bahawa dia tidak i'tikad ake fardu wuduk tu min furudihi, daripada fardu-fardu wuduk tu sunnah. Lebih kuranglah tu. Tadi dia kena tahu dengan benda-benda fardu. Hak ni dia kena i'tikad benda fardu tu fardu. Jangan kita i'tikad sunat. Tu nombor satu tu tengok. Ai apa kata kata huraiyah daripada i'tikad ke benda fardu tu fardu, bukan sunat. Ai fardun muayyanan, fardu yang tertentu. Bikhilafi mubaham, bersalahnya yang tidak tentu. Lagu mana tak tentu? Ka'an i'taqada, seumpama dia beri'tikad, anna wahidan, bahawa satu min ghasli wajhi, daripada membasuh muka tu, waliyadain, dan tangan itu sunnatan. Ada hak sunnah. Fa'innahu la yaduru, maka ianya tidak mudarat. Tak mudarat. Kenapa apa? Kerana dia tak tentu ke hok mana-mana hok sunat. Kalau dia tentu ke muka sunat, sedangkan muka wajib, maka hok tu baru kata batal, tidak sah. Kalau dia tak tentu ke mubham ni, maksudnya dia tak tentu hok mana satu sunat, maka itu tidak batal lagi. La yaduru. Wa bi khilafi ma lawi taqada annal jami'a matlubatihi furudun. Bersalah juga kalau dia i'tikad bahawa sekalian yang dituntut itu fardu. Au ba'duha furud, ataupun setengahnya fardu, wa ba'duha sunanun, dan setengahnya sunat. Walam yaksid bi fardin muayyanin, dan dia tidak kosak ke dengan fardu yang tertentu sunnata ake sunnah. Fa innahu la yaduru juga, maka tak mudarat juga. Walau min alimi, walaupun orang alim, tapi itu inda Ibnu Hajar lah, di atas pandangan Ibnu Hajar. Wa qala Ramli, ada pun pandangan Imam Ramli pula, tadi Ibnu Hajar kata tak apa. Nah, maksudnya dia tak tentu hak mana satu fardu, hak mana satu sunat. Tapi dia tahulah dalam wuduk dia tu ada hak fardu, ada hak sunat. Pandang Ibn Hajar tak apa, walaupun orang ni. Qala Ramli, tapi kata Imam Ramli, la budda, tak dapat tidak, ayyumayyizal alimu, orang alim kena membezakan faraidahu, hak rukun daripada wuduk, min sunanihi, daripada hak sunat dia. Au ya taqida, ataupun beri'tikad, fardiyata
dengan wajib fardu jami'a matlubatihi pada sekali anggota yang ditutup. Nah, jadi ada khilaf. Ibnu Hajar kata kalau kata ia tak tentu hak mana fardu hak mana sunat, maka sah walaupun orang alim. Syekh Ramli kata tak boleh. Kalau dia ni orang mengaji, orang alim, dia kena tentukan. Okay? Basuh tangan tu sunat, basuh muka tu wajib, basuh tangan ke siku tu wajib. Ah, tu pandangnya Imam Ramli. Pandangan Ibnu Hajar tak apa, tak tentu pun walaupun dia orang alim. Gitu. Kebanyakan dalam kitab fiqh kita tengok tu pandangan Syekh Ramli lah. Dia kata tak apa tak menentukan hak mana fardu, hak mana sunat. Kalau orang awam, kalau orang tidak awam, wajib ditentukan. Nampak tak? Wal alimu bermula orang alim hunan pada bab wuduk ni manishtaghala bil ilmi. Orang yang mana duk sibuk dengan mengaji. Supaya kita lah duk sibuk dengan mengaji, tak buat benda lain dah. Ah, mesti kita tahu hak mana fardu, hak mana sunat. Kalau kita tak tahu, tak tentu ke hak mana fardu, hak mana sunat, atas pandangan Syekh Ramli, tak sah wuduk kita. Manishtaghala bil ilmi, orang yang bersibuk dengan mengaji ilmu, zamanan pada satu masa, taqdhal adata fihi, yang mana berlaku adat pada masa tersebut, ayyumayyiza, bahawa dia tu boleh membeza dah bainal fardi wasunnati, di antara hak fardu dengan hak sunat. Adapun wal ammi, adapun orang awam, khilafuhu, menyalahi. Maksudnya orang awam ni mungkin dia mengaji tapi sementar-sementar, tak dia nak kenal hak mana fardu, hak mana sunat, maka tak apalah dia. Boleh dah. Habis itu. Ada khilaf. Wal ma'u tahur, syarat dia, syarat ke apa lape? Syaratnya ambil wuduk ni mesti air yang suci, air mutlak. Wa izalatun najasatil ainiyah, dan syarat yang kesembilannya mesti dihilangkan. Izalatun najasatil ainiyah, mesti kita kena hilangkan najis aini. Nah, najis aini ni najis hok kita boleh bau, boleh rasa, ada warna, ada bau, ada rasa, ada warna. Eh, boleh. Najis ni ada dua, Adam. Najis ni ada dua, ada najis hukmi. pening. Mana najis? Najis ni dua jenis. Ada dipanggil najis hukmi, ada dipanggil najis aini. Najis aini ni ada bau ataupun rasa ataupun warna. Tu dia panggil najis aini. Adapun kalau kita lama dah najis tu kena dipakai ya kita, misal air kucing-kucing. Nah. Tak ada dah bau, tak ada dah rasa, tak ada dah warna, tu dia panggil najis hukmi. Ha, pada hukum dia panggil najis lagi. Wa izalatun najasatil ainiyah, dia kena hilangkan najis aini. Belum daripada nama uduk ni. Menghilangkan najis aini. Maksudnya kalau contoh ada najis aini pada anggota kita ni, kena hilang najis aini tu dulu. Ha, barulah kita boleh basuh anggota kita. Wajaryul ma ala jami'il udwi, dan memperlarikan air di atas sekalian anggota wuduk. Wa tahaqqul muqtadi in bana halu. Tahaqquq yakni yakin. Wa tahaqqul muqtadi, dan yakin muqtadi. Maksudnya orang yang ambil wuduk ni in bana halu, jika nyata, jika nyata keadaan dia. Macam mana maksudnya dia tu kena cerak kata dia tu telah terbatal wuduk. Kalau dia ambil wuduk dalam keadaan dia tak tahu batal ke tak lagi wuduk dia, maka tidak sah dia ambil wuduk tu. Apa? Tak sah ambil wuduk sani bagi wuduk dalam keadaan dia tak yakin dia tu batal ke tak batal lagi. Ya ke tak? Contoh kita ambil wuduk, ambil wuduk, patut kita tak cerak. Ada ketuk dah ke sebelum pada ni.
Kita kata tak apalah, ambil wudu. Sedangkan ada dah ketuk, katakanlah ada dah terbatal wudu, maka wudu ni tak memadai. Watahakukul buktadi, dia kena cerak. Yakin kata dia tu batal wudu. Ilam jika nyata, koiknya in bana jika nyata halu oleh keadaannya. Maksudnya lepas dia ambil wuduk tu, dia cerak, dia yakin dah dia tu berhadas, maka kali kedua dia ambil wuduk baru sah. Nah, jadi contohnya begini, kita ambil wuduk dalam keadaan kita tak yakin. Dulu kita ambil wuduk, lepas tu kita tak yakin terbatal ke tidak, lepas tu kita pun ambil wuduk pula. Lepas ambil wuduk tu, baru kita yakin kata wuduk kita hak sebelum ni terbatal dah. Nyata dah wuduk sebelum ni terbatal, maka tidak sah lagi wuduk saat ni tu nak. Maka tak sah dah wuduk dia tu. Ambil dah wuduk, kemudian dia pun tak yakin dia ni terbatal ke tidak terbatal wuduk. Kemudian dia ambil pula wuduk. Wuduk kali kedua tu tidak sah. Wuduk kedua dia tu tidak sah. Dia kena ambil wuduk satu kali lagi. Ambil dah wuduk, kemudian dia syak dia terbatal atau tidak, maka dia pun ambil wuduk. Lepas ambil wuduk tu dia cerak kata dia ni telah terbatal wuduk, maka dia kena ambil wuduk kali hak lain baru sah. Jadi nak ambil wuduk ni kena yakin kata telah terbatal. Wadawamun niyati hukman, dan mengekalikan niat. Maksudnya dia tak palingkan niat dia. Wadawamun niyati hukman, mengekalikan niat pada hukum. Maksudnya apa? Nota kaki nombor 4 dia kata bi alla yasrifaha, dengan bahawasanya dia tak palingkan niat ila ghairi manwi, kepada yang lain daripada hak dia niat. Kali dia niat wuduk, kena niat wuduk semata-mata. Tak boleh dia nak paling kepada niat nak bersujud. Wa adamu ta'liqiha, dan tidak boleh dia nak ta'liq pada niat. Misal dia kata di bawah tu, fa in qala nawaitul wudu'a insyaallah, sahaja akan wuduk insyaallah jika kehendak Allah. Hati kau itu tak boleh kata nawaitul wudu'a insyaallah. Kalau gitu lam yasiha, tak sah wuduk. Kalau dia kait ke wuduk dia tu, illam yaqsid tabarruka bi zikrillahi ta'ala masalan, tapi kalau dia tak niat dia sebut insyaallah tu sebagai tabarruk, sebagai nak ambil berkat. Kalau dia kata nawaitu wudu'a insya-Allah, sahaja kami wuduk kerana sahaja aku ambil wuduk jika kehendak Allah, dia niat sebagai tabarruk sekadar nak ambil berkat sebut nama Allah, maka tak apa. Kalau dia ambil wuduk, sahaja aku ambil wuduk kalau Tuhan kehendak. Kalau Tuhan kehendak tu dia panggil koi. Dia tak niat sebagai tabarruk, maka tidak sah wuduk dia. Boleh. Wa dawamun niyyati hukman wa adamu ta'liqiha, dan tidak mentaklik ke niat pada ambil wuduk. Wa dukhulul waqti, dia kena masuk waktu. Ambil wuduk ni kena wi masuk waktu. Ini bagi orang sil-sil baulah ataupun orang istihadhah. Orang biasa tak syaratlah dengan masuk waktu. Tak masuk waktu pun boleh jamin wuduk. Wal mualatu, dah disyaratkan mualat. Tertengok. Duhulul waqti dengan mualat. Mualat ni maksudnya berturut-turut. Jangan ambil muka kemudian lama kemudian baru basuh tangan, tak boleh. Kalau orang biasa tak apa kerana mualat ni sunat. Tapi bagi orang yang istihadhah, tahu istihadhah, orang yang ada darah dah keluar semua,
ataupun orang sel-sel bau, orang hok kecil dedah. Kecil dedah ni maksudnya air kecinduk tubik sokmo. Ha, maka orang ni mesti syaratnya kena masuk waktu dan mesti syarat mualak. Masuk waktu dia kena basuh ke kemaluan, kena teher dengan kapah ko, kemudian dia ambil wuduk. Ha, dan mesti bersegera dengan semayang. Lidaimil hadasi, bagi orang yang sentiasa berkekalan dengan hadas. Habis itu qolal mu'allif sunanul wudu. Ha, sunanul wudu'i kasiratun, bermula sunat wudu itu banyak. Minha, setengah daripada sunat wuduknya as-siwak. Nah, ini kena ada siwak ni. Buru gigi pun tak apa, yang menempati siwak dah. Watasmiyatu, sunat baca bismillah, mazhab kita setengah mazhab wajib. Waghuslu kaffain, dia kena basuh kedua tapak tangan. Neh, nabi wuduk sunat basuh dua tapak tangan dulu. Ha, lebih-lebih lagi kita bangun daripada tidur, patu nak ambil air dalam bekas, ha, lebih lagilah. Ha, dalam riwayat hadis, kerana kita tak tahu di manakah tempat tidurnya tangan kita. Ha, ada setuh gapo semalam tak tahu. Wa ghuslu kaffain, dia kena basuh kedua tangan sunat. Wal madmadatu, madmadah apa? Berkomo. Serta mubalaghah, kalau tidak puasa sunat mubalaghah. Mubalaghah ni maksudnya kita komo go. Itu yang panggil mubalaghah pada berkomo. Itu lain daripada bulan puasa. Kalau dalam bulan puasa kita tak boleh mubalaghah. Maksudnya ambil air kau dah berkomo sikit je. Atau korok-korok tak boleh. Kalau tertelek batal puasa. Wal madmadatu, dan berkomo. Wal istinsyaku, apa istinsyak weh? Masuk air dalam hidung. Wat taslisu, kalau setengah dalam kitab tu dia panggil istinsyak dengan istinsar. Istinsar tu maksudnya kita masuk air dalam hidung, lepas tu kita embuh balik. Ha, gitu. Ya, istinsar pun sunat juga. Ha, setengah kitab dia sebut, ni tak sebut sini ni. Istinsyak, masuk air dalam hidung, lepas tu istinsar. Sar ni maksudnya seh balik. Hembus balik keluar. Wattaslisu, dan meniga-niga. Wal mashu jami'i ra'si, dan basuh sekelah kepala. Ha, ya, kepala kita ni wajib basuh sikit. Kalau basuh sekelah lebih afdal. Kalau rambut kita panjang, sunat kita buih ke belakang, lepas tu erik ke depan pula. Ha, dia panggil mashu jami'i ra'si. Kerana berlaku khilaf, setengah ulama kata wajib. Ha, mazhab kita kata sunat. Wa mashu, wa mashu uzunain, basuh dua telinga kita. Wa taqlilul asabi'il yadain, dan menyelak-nyelati ke dua tangan, jari dua tangan. Asabi' jari, yadain dua tangan kita. War rijlain, dia kaki. Sunat kalau kaki ni sebelah bawah, ambil jari kelingking, masuk. Wal mualatu, dia sunat berturut-turut. Ni bagi orang yang tak ada penyakit. Orang ada penyakit wajib berturut-turut ambil wuduk. Wat tayammunung, dan basuh sebelah kanan. Wat tayammunung, tak ada riwayat ke, kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammuna, dalam riwayat hadis. Adalah Nabi kita SAW suka mengkane ke sesuatu. Nak sikat rambut pun sikat kok kane dulu. Nak pakai baju pun kok kane dulu. Selipar pun sama. Kalau kita dahulu ke kane, itu termasuk daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Wal italatu ghurrah, dan memanjai kepada meluah ke basuh muka. Ghurrah ni maksudnya pelebih basuh muka. Dia panggil ghurrah. Wat tahdil, atoh pada kata ghurrah. Wa italatu tahdil, dan memanjai ke melebih kepada membasuh ke kaki dan tangan. Tahdil ni hingga ke tangan, lebih pada siku. Siku ni wajib, lebih pada siku tu sunat. Sama kat kaki, buku lali tu wajib, lebih pada tu ke betih ke, tu sunat.
Makruhatil wudu, benda-benda makruh ketika mana wudu. Makruhatul wudu'i kasiratun, benda hok makruh dalam wudu ni banyak. Minha setengah daripadanya benda makruh pada wudu. Tarukut tayammuni, kita meninggal ke daripada mengane ke itu makruh hukum dia. Wa tarkul madmadati wastinsyaki, kita tinggal ke daripada berkomo istinsyak. Wa ziyadatu ala salasi, kita ambil wuduk lebih pada 3 kali makruh. Ambil 3 kali sudah lah. Ni lebih daripada hak Nabi ajar, ni tak boleh lah, kurang molek lah. Patu wan naqsu anha, ataupun kurang daripadanya daripada salasi tu, daripada 3. Wal wudu'u minal ma'ir raqidi, makruh juga kita mengambil wuduk daripada air yang tenang. Tu di bawah tu. Jadinya sebab tu makruh juga kita ambil air dalam kolah. Air dalam kolah itu untuk ambil wuduk tu makruh. Kerana termasuk pada air yang tenang. Jadi sebelum kita ambil wuduk dalam kolah tu, tak sewi jadi orang panggil makruh tadi tu, kita gocok dulu air tu supaya dia tak jadi tenang. Gitu. Baik. Mana tadi? Makruh ambil air dan air pada tempat yang tenang. Rokidi, air hot tempat hot tidak berlari lah. Makruh. Dia kata malam yastabhar, selama tak banyak. Maksudnya kalau air itu tenang tapi banyak, tak apalah, tak makruh. Jadi air yang tenang, makruh kita ambil air di situ. Selama dia tak banyak, kalau banyak tak makruh juga. Wal wudu'u min fadlil mar'ati, dan berwuduk daripada yang lebih daripada air orang perempuan, makruh juga. Patung wal is wal israfu fihi bisabbi, dan membazir pada air. Wal israfu fihi, dan membazir pada wudu bisabbi, dengan kita jirus, makruh juga. Sama juga kita minta orang tolong jiruh kepada kita, makruh juga. Habis itu qala al muallif rahimahullah taala nawakidul wudu. Nawakidul wudu, perkara yang membatalkan wudu. Nawakidul wudu'i arba'atun, perkara yang membatalkan wudu tu ada 4. Al awalu, yang pertama benda membatalkan wudu. Al khariju min ahadi sabilaini illal mani, keluar keluar sesuatu daripada salah satu daripada dua jalan. Ilal mani, kecuali keluar air mani. Keluar sesuatu daripada salah satu jalan kita, mana kubul atau dubur, kecuali air mani. Maka air mani itu tak membatalkan wudu. Asani, yang kedua, zawalul akli, hilang akal, gila. Illa bin naumi, kecuali tidur. Al-mumakini, yang tetap pape punggung. Kalau tidur tetap pape punggung, tak batal wuduk. Mak'adahu, mumakini, mak'adahu, yang tetap pape punggung dia. Mim mahali ku'udihi, pada tempat dia duduk. Asalisu, yang tiga, iltiqa'u basyaratai, bertemu dua kulit.
zahiru jildil insan, hak zahir daripada kulit manusia, pada keinginan. Kalau kita ada keinginan dah pada budak, patahlah budak. Budak pun besar dah lah tu, kabirah ini. Tak kira balik, ya kira dengan dia tu pada uruh orang ramai-ramai tu ada kenal ke budak tu. Al-ajnabiyah ini, yang ajnabi kedua-dua tu, bukan mahram. Min ghairi ha'ilin, dengan tidak berlapik. Kalau berlapik tak apa, tak batal wuduk. Ar-rabi'u, yang keempat batal wuduk, masuk kubulil adami, setuh kubul anak adai. Au-khal, au, kubul ni hot depan ni. Au-hal qati duburi, ataupun bulatai dubur tu, halakoh dubur. Bebat ni roh hati pada dengan tapuk tangi ni, tapuk tangi. Kalau setuh tepi tak apa lagi lah, tak batal. Tapuk tangi ni tak batal. Awhal katiduburhi bebat ni roh hati dengan batin tapuk tangi. Aw butunil asabi, ataupun batin perut tangi, perut jari, perut jari. Ni roha. Ma yahrumu ala manin taqadal wudu'uhu, perkara yang haram di atas orang yang batal wudu. Yahrumu ala manin taqadal wudu'uhu arba'atu asya', haram di atas orang yang terbatal wudu oleh oleh wudu tu empat perkara. Pertamanya as-salatu, haram dia sembahyang. Yang kedua at-tawafu, tawaf. Yang ketiga masul mushaf, setuh mushaf haram. Karena berdalil la yamassuhu illal mutahharun. Misluhu, sama juga dengan mushaf, jilduhu, kulit dia, al muttasilu bihi, yang berhubung dengan Quran, tak boleh juga. Wal fisalu, ataupun kulit Quran hok bercerai dah, tak boleh juga. Alladhi lam tanqati nisbatuhu anhu, kulit al-Quran yang tidak tidak terputus lagi dinisbah kepada Al-Quran. Boleh. Kulit Al-Quran tu ya cerah dah dengan isi Quran, tapi orang masih panggil kulit Quran. Tak boleh juga nak setuh. Kalau masih ada nisbah dia tu dengan nama kulit Al-Quran. Ka'an ju'ila jildan li ghairihi, seperti dijadikan kulit Quran tu bagi yang lain pada Quran. Tak boleh setuh lah. Wa khariyatuhu wa sundukuhu bekah dia ni, wa ala qatuhu iza kana fiha, apabila ada Quran tu dalam bekah tadi tadi. Wa masul mushaf wa hamluhu, dan menanggung ke Quran, tak boleh tanggung Quran niat Quran. Kalau tanggung Quran niat benda lain tak apa, boleh. Contoh beg kita tu Al-Quran pun ada, pen pun ada. Lepas tu kita niat tanggung beg tu nak tanggung pen, bukan nak tanggung Al-Quran. Wallahu a'lam. Ila angkat al-ghuslu sallallahu rabbuna 'ala an-nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin sallallahu أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وجعلنا من عبادك المخلصين وجعلنا من أوليائك الصالحين. اللهم لا تحينا في غفلة ولا تأخذنا عن غيره وجعلنا آخر كلامنا قول لا إله إلا الله. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحمهم رحمة عامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.